Ok, Assalamualaikum, kita akan sambung uh, untuk chapter 2 Entrepreneurial Idea and Opportunities untuk subjek entrepreneurship Ok, untuk business idea, business uh, concept that result in profit if it turn into a tangible product and service that's mean Uh, business idea ni mesti based on based on profit, based on profit. Maksudnya apa-apa mestilah kita buat bisnes kita nak uh, bisnes kita maju dan untung lah, profit oriental lah. Uh, kalau kita uh, kalau satu-satu bisnes tu tak untung, uh, kita target kita tak untung, maksudnya itu bukan bisnes lah, itu adalah charity. Kita buat satu benda tu uh, untuk bukan berdasarkan keuntungan lah. Business idea ni mesti uh, berasaskan kepada keuntungan. Okay, next. Bagaimana kita nak dapatkan uh, sumber uh, idea kepada entrepreneurial idea ni? Ada dua sumber iaitu primary source and secondary source. Okay, kita tengok apa yang ada dekat uh, primary source. Primary source adalah benda yang bersifat uh, percent information. Contohnya, uh, based on observation. Kita tengok di sekitar kita apa apa keperluan. Uh, contohnya, di musim PKP ni. Uh, keperluan kepada uh, makanan nak keluar tak boleh ada ada sekatan ke ada dan juga situ ada opportunity lah untuk mewujudkan delivery food lah. uh, delivery food jual online eh. lagi eksperimen uh, berdasarkan uh, pengalaman kita sendiri lah kita cuba sekali dua kali tiga kali sehinggalah benda tu berjaya lah itu adalah primary source kita sendiri yang yang lah ataupun benda tu berlaku di depan mata kita itu adalah uh, dipanggil primary source lagi primary source daripada interview. Contohnya kita uh, temu ramah lah. Uh, mendapatkan maklumat daripada uh, masyarakat sekitar. Apa keperluannya, apa apa yang kita perlukan lah. Eh? Uh, kebolehan sesuatu bisnes tu dijalankan lah. Lagi primary source melalui survey. Kita hantar survey lah. Soalan untuk jawab daripada survey. Kita buat analisis dan kita tahu apa keperluan keperluan permintaan daripada Uh, golongan sasar kita tu Okey next uh, secondary source secondary source ni bersifat uh, maksudnya maklumat tu bukan daripada sumber utama ha, dah nama secondary source kan ataupun kita panggil reliable existing data uh, reference media masa ni adalah maklumat-maklumat yang kita dapat daripada uh, mungkin uh, statistik mungkin daripada internet ataupun mungkin daripada youtube Daripada buku, daripada jurnal, ha, itu maklumat tu adalah secondary source kita panggil. Maksudnya idea kita tu kita dapat daripada sumber-sumber yang kedua lah. Bukan daripada primi, primary, daripada sumber masalah tu. Daripada mungkin ulasan daripada individu-individu uh, indi, individu lain lah. Tu kita panggil sebagai secondary source. Uh, quick Assignment 2.1 Last saja, 30 second uh, video explain your method uh, to get entrepreneur idea based on your based on primary secondary source. Jadi saya nak anda pilih lah primary source ke secondary source. Ha apa tu setiap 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 primary source ada ada point-point dia. Pilih satu and then explain kenapa anda pilih uh, point tersebut sebagai uh, idea untuk dapatkan sumber idea lah. uh, dan kemudian hantar kepada Google Classroom title QA 2.1 full name registration number. Buat video simple je rekod guna handphone je. Senang. Okay, next. Uh, process and to organize, analyze, uh, choose eh. Bukan choose eh. Choose. Uh, business opportunities. First, kita ada recognizing. Recognize uh, what customer need. Kita kena tahu apa yang diperlukan customer eh. Sama ada benda tu basic ataupun benda tu complicated eh. Okay, ni recognize recognizing business opportunity by scanning the environment lihat sekitar kita eh? buka mata besar-besar ha? jadi tengok sekitar apa keperluannya eh, apa keperluan yang ada contoh kereta kotor jadi maksudnya kita memerlukan satu pusat cuci kereta eh? ha? jadi itulah antara observation lah yang boleh lah lagi demografi local resource and government policy eh? apa yang perlu kita perlu tengok lah halangan-halangan uh, yang ada Okay, evaluating side assessment maksudnya daripada pengalaman kita sendiri, kemahiran kita, adakah kema, uh, kemahiran kita cukup untuk uh, melakukan aktiviti uh, perniagaan tu, kekurangan kita, knowledge eh, Knowledge kita mungkin dari segi pengurusan ke dari segi teknikal networking, eh, sumber pendapatan kita tak cukup nak buat pinjaman uh, tu bergantung kepada networking lah ataupun uh, kepakaran ataupun kita nak dapatkan raw material uh, tu test evaluating kemampuan kita melaksanakan uh, idea yang kita fikir tu uh, screen ni visibility ni kita nak tengok dari segi competition uh, ada tak pesaing kita uh, legality capital legality tu adakah idea kita tu original uh, tidak ada uh, Sumbuh-sumbuh lain ke dari segi capital dan juga uh, financial risk tu pun kena tengok then matching Matching the society value Dan kita tengok Adakah uh, produk yang kita nak hasilkan tu uh, Matching the society value uh, Kita tengok Adakah kita nak uh, Kita nak bagi Value kepada Community tu Eh uh, Value Jadi kalau benda tu Ada value Maksudnya benda tu akan Berkah dengan lebih lama lagi lah Then kita buat uh, Choosing uh, Daripada Analysis yang kita ada tadi Kita select the best lah Idea yang kita ada next uh, creative thinking technique uh, a way of looking at the problem or situation from the fresh uh, perspective and uh, suggest the fresh solution maksudnya uh, problem tu mestilah, mestilah kita ada problem kan tapi macam mana kita nak solve ke in term of uh, uh, financial ke in term of uh, apa uh, time reduction ke jadi kita memerlukan satu creative thinking. Kalau lah benda tu dah ada solution, ha, buat apa kita nak fikir? Eh? That's mean kita follow lah. Kita follow SOP je. Tapi kalau benda tu belum ada lagi solution, so kita perlu kreatif untuk menyelesaikan masalah tu. Next. Uh, quick assignment 2.2, ah uh, dalam uh, ni saya nak saya bagi ah uh, tasknya adalah show answer lah. Uh, tengok video yang saya sediakan tu, apakah gunaan alat ni. Oh nampak macam uh, kreatif kan? Tapi apakah? Mungkin boleh jadi pelbagai fungsi kan? Ya? Jadi saya nak kreatif uh, answer daripada semua daripada anda. Kreatif answer uh, dan kemudian hantar ke Google Classroom uh, title uh, QA 2.2 full name and registration. Apakah fungsi? Why do we need this tool? The question is why do we need this tool? Why do we need this tool? If you're creative answer and then upload to the Google Classroom. Okay next uh, kita ada uh, business model uh, canvas. Biasanya kita gunakan business model canvas ni untuk analyze uh, business visibility. Uh, uh, business sebab dalam business model canvas ni ada 9 blok. Uh, 9 blok uh, yang kita gunakan supaya kita boleh tengok overall uh, apa yang berkaitan uh, di dalam uh, business kita lah. Uh, sini kita ada uh, Kelly Lemonade uh, Kelly Lemonade ni dia jual air lah uh, Lemonade tu air air Di uh, taman uh, Taman rekreasi okay, Kita tengok first block First block is uh, customer segment uh, Siapa customer Kelly? Customer Kelly adalah park visitor uh, Siapa yang mengunjung ke taman tu adalah customer Kelly lah Specifically Siapa yang dah hargakan Lemonade uh, Itulah lebih spesifik lagi okay, Customer segment And then block number 2 What are you offering to them? Ha, jadi Kelly ni tawarkan satu Air uh, Lemonade Sejuk Sedap Natural lemonade eh, Original flavour On the go On the go In term of packaging Senang dibawa uh, Untuk re rekreasi lah Jadi cool, tasty, natural Lemonade On the go Itu uh, value proportion Yang ditawarkan oleh Kelly lah Block number 2 Block number 3 uh, Is a China China ni how Kelly Uh, deliver dia product uh to the customer by contohnya dalam dalam uh BMC ni adalah uh Kelly tu dia buka booth lah ada gerai lah jadi dekat booth tu Kelly menjual jamnik customer pun nampak ada ada booth how your product deliver to the customer and then uh and then block number 2 is uh block number number 4 eh block number 4 is relationship jadi macam mana Kelly tu create, uh, create relationship dengan uh, customer? Maksudnya uh, sebab dia ada booth, maksudnya face to face lah. Ha, Kelly personally ah uh, jumpa customer bagi uh, bagi maksudnya face to face lah eh penjumpaan, uh, cara Kelly berjual tu melalui face to face. Jadi macam mana Kelly create relationship melalui uh, appearance uh, Uh, presentable, gerai yang bersih itu uh, adalah macam mana Kelly wujudkan suasana tu ok plot number uh, number 5 is a revenue, what are the customer willing to pay uh, apa yang maksudnya customer tu bayar untuk servis ke produk jadi dekat dekat case Kelly lemonade ni, customer bayar kepada produk lah, uh, contohnya cool tasty, natural lemonade eh? lemonade sale tu Kemudian Kelly juga ada tips lah Tips tu contohnya Untuk extra service ke Untuk COD ke Untuk packaging ke Ada tip daripada customer Maksudnya Kelly ada dua Sos lah Sos untuk Dia dapat keuntungan Satu Sale daripada lemonade dari Yang kedua tip lah Daripada customer And then point uh, Block number six Block number six Which uh, resources underpin your business model Siapa kita ada apa key resources lah Dekat Kelly Lemonade ni Ingredient dia Mungkin lemonade tu fresh Fresh lemonade ha, Bukan lemonade Lemonade pun ada beberapa jenis lah Saya pun tak pasti lah Special ingredient kan yeah, Daripada Kelly ni ha, Kalau semua orang tahu Maksudnya tak ada special lah Kedai Kelly ni Maksudnya ada special ingredient Lagi safe people ah, Marketing Safe people Booth and equipment uh, Ada kursi Ada meja Ada booth uh, Presentable lah Presentable untuk seorang uh, Menjual dekat booth lah Ika semua akan datang. Next block kita ada aktiviti. Apa aktiviti Kelly di dia punya booth ni? Making lemonade lah. Ah ha, tak kami bola pula eh. Jadi making lemonade. Buat lemonade, marketing and selling. Marketing Kelly ada website eh. Kellylemonade.com eh. Ha, jadi dia juga jual lemonade ni secara online. Next block uh, is a, a key partner kepada Kelly why do we need to rely on apa-apa ha, yang kita bersangkutan lah mungkin supplier Uh, mungkin uh, feedback daripada customer apa yang yang kita perlukan uh, dari, sebagai input untuk tambah baik kita punya bisnes ke untuk bisnes kita tu lebih sustain ke uh, kita boleh masukkan ke dalam key partner lah untuk contohnya yang lebih simple lah dia kali letak eh, municipalities eh. municipalities ni maksudnya ke mungkin pelbagai lah pelbagai ok block the last block is uh, cost structure Kos structure ni maksudnya Cost uh, yang perlu dikeluarkan oleh Kelly uh, Untuk melakukan bisnesnya Antaranya untuk beli ingredient Celery uh, and commercial equipment and flyers Itu uh, adalah cost yang perlu dikeluarkan oleh Kelly Untuk menjalankan bisnes ni Another example saya bagi contoh ni WhatsApp eh. uh, WhatsApp ni customer segment dia uh, Web user uh, globally Web user globally siapa yang menggunakan WhatsApp lah mungkin seluruh dunia eh Sebab apa uh, customer who want to call kalau dulu kita call by phone ni uh, charge dia uh, sepusing huh? per, per minit eh Pusing per minit eh per minit bersepusing ha? per minit sekarang ni eh, sangat murah lah kalau lah kita guna video call lagi murah free of charge yang penting ada internet dia. then dekat relationship ni kita gunakan uh, Mass customer maksudnya banyak customer menggunakan WhatsApp ni jadi sekiranya kalau kita tidak ada WhatsApp tu akan ada masalah lah. Untuk komunikasi kan eh. Value uh, Proportion Apa yang kita tawarkan kepada customer Free internet uh, Free calling Free internet lagi Free calling lagi Murah lagi Free lagi uh, tu yang ditawarkan oleh WhatsApp lah Saya percaya semua ada WhatsApp lah uh, Sekarang ni kalau siapa tak ada WhatsApp tu Dia ada masalah lah Masalah komunikasi lah Susah untuk dia dapatkan maklumat Next uh, Activity software development Software development maksudnya uh, WhatsApp ni Dia perlu upgrade Whatsapp ni pada dari masa ke semasa lah Jadi dia perlukan software development Di resource Siapa yang nak buat software development tu Mestilah software developer kan ha, Software developer Dan juga software tu sendiri Software developer dan software ha, Dan Key partner kita ada uh, Payment provider uh, Kita ada distribution partner And juga telco lah ha, Of course lah Setiap negara tu dia ada telco Company telco masing-masing lah Contohnya di Malaysia Kita ada Maxis Digi, kita ada a uh, dan sebagainya lah itu adalah telco lah di negara lain ada ada provider-provider yang lainlah jadi semua ni adalah menyediakan uh, menyediakan produknya adalah internet IoT whatsapp ni perlu menggunakan internet then uh, cost operation software development and then complaint management uh, jadi software development mestilah menggunakan cost lah jadi software complaint management ni sekiranya produk tu berlaku apa-apa crash ke data leak ke jadi memerlukan maintainer maintainer memerlukan duit next uh, revenue stream adalah uh, saya tak ikut turutan eh saya tak ikut turutan uh, revenue stream adalah pendapatan kepada whatsapp uh, whatsapp ni kalau kita tahu macam mana dia buat pendapatan dia download app free apa lagi kita guna call free Okay, uh, bagaimana Waset ni mendapatkan uh, pendapatan? ni? Eh? maksudnya Waset ni adalah sebagai tool untuk Facebook untuk dapatkan data, uh, data penggunaan kita. Eh? Uh, maksudnya behavior data lah, bukan data internet tu lah, kan. Behavior data, penggunaan kita. Uh, maksudnya kecenderungan kita pada waktu apa, waktu peak hour bila uh, bila trafik Waset ni tinggi, apa yang uh, trending di Waset itu uh, adalah data-data ni. Uh, digunakan oleh Facebook untuk mewujudkan satu uh, the, uh, better uh, marketing plan lah. uh, dekat Facebook ke uh, dekat Instagram ke jadi Instagram boost tu uh, Instagram dengan boost dengan uh, Instagram dengan Facebook tu kita ada, uh, kita faham lah kena, bagaimana sumber pendapatannya melalui uh, advertising lah tapi WhatsApp ni tidak ada advertising dan juga appnya free jadi tujuan WhatsApp ni adalah untuk uh, collect Data. Behavior data daripada pengguna lah. Kita lah. Next. Next. Uh, quick assignment uh, 2.3. Which is done. The, the task is short answer. Uh, please fill the channel block for BMC WhatsApp. Uh, what is the correct answer? Uh, siapa, kalau siapa perasan. Uh, dekat sini. Eh, dekat channel ni. WhatsApp channel ni. BMC ni. Tidak ada maklumat. Uh, bagaimana channel daripada WhatsApp kepada Daripada value proportion ni kepada customer. Macam ha, mana dia bypass ni. Ha, saya bagi je. Ha, okay. Boleh pergi lah. mungkin okay, Boleh melalui uh, Play Store, App Store, Huawei Store, uh, WhatsApp Desktop, WhatsApp Web uh, dan sebagainya. <coughs> dan sebagainya. Okay. Tulis. Uh, kemudian uh, hantar dan title QA 2.3 full name and registration number lah. Ataupun juga boleh hantar kepada Google Classroom. Eh, Google Classroom dan title full name registration number. Itu saja untuk chapter 2. Ah uh, kita akan sambung lagi untuk chapter 3. Dan uh, assalamualaikum.